Assalamualaikum, selamat sejahtera. Terima kasih kepada semua pihak media yang hadir menyaksikan perasmian trailer merupakan jentera bergerak untuk kempen pilihan raya yang akan datang. Ini merupakan satu pendekatan baru yang membolehkan kita lebih lancar melaksanakan kempen secara bergerak di seluruh negara. Saya maklumkan insyaAllah kita akan gunakan talian ini untuk lawatan ke seluruh pelosok negara. Ya. Berapa kos kita ada? Kos itu melebihi RM100,000 juga, tapi semua ditanggung oleh rakan-rakan, kawan-kawan, dermawan-dermawan dalam parti. Ini sewa ke beli? Sewa ke beli trailer? Kawan-kawan belikan dan derma kepada parti. Maksudnya pas tak keluarkan duit lah untuk beli trailer ini? Duit pas ada dalam poket ahli-ahli. So, first station dekat mana? First station akan beli? 20 station di sini, kemudian pelancaran pertama di Penang. Bila? 23 hari bulan. Itu bukan lancarkan, itu dah mula bergerak. Kemudian lancar pertama. Lancar hari ni lah. Lancar pertama. Terus bergerak. Dah ikutlah, ikut tempahan kawasan-kawasan. Dan kita akan di mana pekan-pekan bandar-bandar kita boleh stop untuk memberi penerangan sekarang ni melalui pentas bergerak ni. Lepas ni pergi mana? Lepas ni ke Kedah. Kemudian dia akan ke bergerak lah ke Pantai Timur sampailah ke Kuala Lumpur. Seluruh Malaysia. Last bila? Last bila? Last hari diisytiharkan kami masuk Putrajaya.